Hai, hampa semua. Hari ni ketupat hitam pula. Apa kata kita subscribe dulu? Tu dia kecil usap sebab suruh anak dara buat sama. Cara buka, macam kita nak buka ketupat biasa juga, ketupat putih juga. Pastikan yang hijau dengan yang putih tu, yang putih duduk dalam, yang hijau duduk di luar. Lepas tu hampa buka ni biasalah, hampa pulas apa semua kan. Nak bagi lembut dulu, lepas tu hampa biar dulu. Begitu. Cara nak sukat beras kulit hitam ni, hampa kena pastikan guna tupperware yang sama. Kalau lah satu tupperware ni, hampa kena guna santan pun tupperware yang sama. Dengan guna tupperware lain, guna tupperware yang sama. Lepas tu hampa rendam dulu dalam 2 jam. Pula proses hampa sediakan santan. Mata-mata kukuk-kukuk ni nyok tu ada kan kat pokok. Kita ambil, kita kupas, kita kukuk. Bila nyok dah ada macam ni, hampa perah ambil pati santan sahaja. Nak pastikan kulit hitam hampa tu lemak. Hampa buat yang agak-agak lah, hampa perah. Sampai kulak pati dia tu. Kita hampa asingkan dia punya hampah tu. Dan hampa ambil ayam santan sahaja. Lepas tu hampa tapis lah, untuk nak ambil pati santan tu. Ni cara nak masukkan santan. Tupperware tadi hampa guna 2 tupperware setengah santan lah. 2 setengah tupperware santan. Lepas tu hampa bubur daun pandan, hampa bubur garam setengah cangcuk besar tu. Lepas tu hampa bubur gula sikit. Gula dalam kadu 1 cangcuk setengah lah, matang bu. Tu hampa kacau, kacau sampai agak mendidih. Baru hampa masukkan beras kulit hitam. Lepas tu hampa kacau. Kacau hampa dengan iram pula dia tak warna. Hampa kacau, kacau, kacau sampai dia dekat macam tu. Dia pekat macam tu. Tu dia mendidih macam tu. Hampa tudung dia, hampa tutup api. Dia akan jadi macam ni. Lepas tu mula nak balut dia. Hampa dengan uiran pula no. Maaf lah no. Tangan jadi hitam tu. Kulit hitam memang nampak hitam tangan. Cara nak balut dia macam proses balut tupat putih juga. Masuk macam tu. Masuk isi dia dalam makan tupat tu. Dan daun balah ni yang berkilah kat tu. Tu hampa kalih dia, hampa tepik dia, hampa pulah, hampa pikut belakang. Hampa masuk kat tu. Masuk dalam dia. Tarik tu, tarik tu. Hampa tu hampa lekat. Kita hampa bui macam kulit putih juga. Jadilah, boleh mencuba. Selamat Hari Raya.